Alright, sekali lagi kita bersama dengan geng-geng Wajah. Katanya abang kita ni panggil kawan-kawan wakil daripada Yan. No? Okay, seterusnya. Halo Stars, halo Stars VG. No? Okay. Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Okey, abang nama apa bang? Nama Zab. Zab no? Dari? Dari Bujang. Dari Bujang. Okey, untuk kereta abang ni cerita sikit. Model tahun bila? Kereta ni tahun 2000. Tahun 2000. Oh, 2011 no? Okey. Beli apa itu? Okey, dah join dengan geng Wajah ni lama dah? Join lebih kurang dalam 3 tahun macam tu kot. 3 tahun lama no. Waktu mula-mula join dulu macam mana? Ada kereta ni ada dah ke? Mana? Waktu mula join kelab Wajah tu lah. Join ni kira ada Wajah dah. Adalah. Standard lagi lah waktu tu. Masa tu kira standard abah-abah lah. Standard abah-abah. Okey. Tahun bila tadi? Kereta ni? Tahun 2000. Tahun 2000 no? Hujung tahun. Hujung tahun 2000. Okey. Abang dah buat apa dah kat kereta ni? Cerita buat, sikit, sebut sikit. Buat tak banyak. Tukar bonet. Bonet. DBS. Okey. Kalau depan bumper masih kekalkan dengan bumper MMC. MMC. Alright. Yang lain bahagian depan ni tak ada apa kot. Spoiler rim. Kamera saruf. Saruf. Wah, wow, saruf daripada model apa ni? Audi. Audi A4. Audi A4. Tak dapat pakai Audi pun pakai saruf pun jadi. Jadi mana? Tukar masa bawa macam Audi dah. Tu dia. Alright, rim ni bang, cerita sikit. Rim SSR. SSR 10JJ ET15. ET15. Okey. Enjin masih standard lagi. Enjin masih standard lagi. Masih standard lagi ah. Boleh. Kita ke belakang sikit bang, boleh? Ya, boleh. Okey. Dari segi ni cat apa bang? Cat lekut eh. Nando Grey. Nando Grey no. Lekut dia tak ingat. Okey. Okey, kat belakang ni cerita sikit. Abang dah bawa apa dah? Belakang saya custom belakang. Pakai mirror. Buka spoiler. Itu ajalah. Itu ajalah. Okey, bahagian dalaman? Dalaman bucket. Okey, abang pergi depan tu. Saya masuk belah ni. Okey. Mic mana? Aduh. Okey. Hai bang, kena okey ni bang. Okey bang, untuk bahagian dalaman peroton Wajah ni, cerita sikit apa yang abang dah buat. Dalam bucket. Bucket, saya dah pakai bucket Evo 7. Okey. Dua trim saya dah tukar. Dua trim. Tukar pada Wajah, kalau tak silap premium kot. Okey. Tak silap lah. Tak silap lah. Dashboard. Saya pakai tukar yang dah ada airbag. Airbag, okey. Meter, macam meter CBS. Steering daripada rally art atau jenis apa. Armrest. So, depan. Untuk kedepan-kedepan ni, apa lagi abang nak upgrade? Depan insyaAllah nak tukar disc brake. Disc brake. Disc brake besar sikit. Dengan dashboard lah. InsyaAllah kalau tak ada apa, nak pasang dashboard Evo 7 lah. Alright. Tak ada rasa Evo 7 naik Wajah ala-ala Evo 7 punya. Gitu. Okey bang, sedikit orang kata apa, pesanan lah untuk kawan-kawan kau lah sana yang pakai Wajah nak join kelab. Boleh. Masalah no? Amat dialu-alukan. Dialu-alukan lah. Kita ramai kawan. Ramai kawan. Kita apa, nanti saya setakan nombor Bazam kat dalam video ni. Boleh no? InsyaAllah boleh. Untuk direct dengan Bazam pun boleh. Jangan malu, jangan segan. Okay. Okay. Kita anggap dia balik. Tak ada kasta, tak ada apa. Semua line clear. Okay. Sebab tu tak lupa juga untuk yang menonton video abang ni, jangan lupa subscribe saya punya channel. Jangan lupa subscribe. Like and share. You share. Okay. Terima kasih abang. Okay, baik. Okay, baik.